Sini turun. Okay, sini ni fast line. Sebelah situ slow. Okay, fast line sebelah kanan. Trail all the way tau. Tapi banyak rat lah. Sebelah kiri. Sebelah kiri dunam. Turut take bottom. Morning. Oh, tepi sini ada okey. Dah banyak lain lah. Ada small jam, dulu tak ada. Bawah ada tepi. Sebelah situ ada tabletop, dua tabletop. Sini bawah turun ada apa? Sini downhill aja. Letak basikal lah. Turun dulu. Or you can go trail straight down to the Donut. Ikut line kiri ya. Ikut line kiri, Ha, kanan pun boleh. As long as kau jangan masuk rat dah. A lot of changes lah. Last time don't have these two small jumps. Don't have the pallets. Jump, boleh dia. Jump. Seram siap. Jump. Jangan, kau seram jangan turun dulu lah. Tapi sini kau nak turun bawah. Kalau kau nak pusing balik lah. Tadi sebelah sana. Instead of going up kan. Kau turun bawah. Kalau sebelah sana tak ada apa-apa. Sini terus dah pergi kat lake. Nak pergi lake dulu datang sini lake ke apa? Ya, dah shock ni. Kena tengok sah. Eh, kalau kau anak ni aku kat bawah ambil video. Kau kena turun dulu tu. Tak lah, aku turun bawah kat tengah-tengah ambil video. Tapi kau ambil ke atas apa? Kau nak kena turun dulu dengan basikal. Hei.
Habis siapa yang nak ambil aku punya basikal? Aku punya ni. Aku ambil atas. Kita kena go down. Sampai jumpa.